Hello guys, welcome back to my YouTube channel Ryan Gaming guys. Okay, jadi kali ini saya akan main game Roblox lagi guys. Dan ini akaun baru saya ya guys. Ialah nama saya ini guys. Okay, nama akaun baru ini. Ini guys, Mamak Gaming. Mamak Gaming 1232. Ha, 1232 je itu nama saya, Mamak Gaming. Okay, jom kita start game. We have been trapped inside the office and ada bawah nak baca, the door is locked and we need key card. Okay, oh kita kena ni cari key card. Okay, saya faham. Mana tu? Wait, please. Ah, dah. Okay guys, sorry guys kalau geng ni tak dengar suara, sorry lah sebab saya pakai macam apa ni, mic ke apa. Oh, dia boleh ada macam tu ya. Okay. I know. Ah, ni. Shit. Ni pun dekat eh. Kenapa ni guys? Oh, mungkin lah. Ah. Pintu dan terus terbuka. Mantap. Okay guys, jom kita pusing dulu lagi. Weh. Ada juga orang tak pandai baca guys, tengok tak ada orang tak ada. Asyik. Mana pintu? Okay. Hey guys, saya tak buat YouTube. Dah lama saya tak buat YouTube guys. Jadi saya minta maaf lah banyak-banyak ya guys. Active the coffee machines. Oh. Okay guys. Kita kena aktifkan mesin coffee ni guys. Okay. Tas. Okay guys, sorry lah guys, tu suara kakak saya, jangan layang ke dia guys, okay? Ha. Okay, kita dah copy, aduh, mati, ya? Tak apa je guys, kita boleh ulang kan? Okay guys, aku nak tanya korang, dengar tak suara saya guys? Kalau dengar, mentat. Selamat geng. Selamat geng. Oh, mantap. Okay, satu checkpoint. Okay. Oh, ada kantin. Dia nak duduk ke makan-makan dulu. Sedap ni, makanan ni. Saya ada cekat dia tu. Terus tangan dulu je. Ni minum kopi dulu, geng. Boleh tak kopi kan? Geng. Macam mana nak tak kopi? Tu ada button. Okay, mungkin kita dah nak tekan button. Kalau korang nak add saya dalam Roblox ni boleh. Saya akan bagi link. Nak bagi macam mana? Apalah, saya akan tulis di deskripsi guys. Okay, apa ni? Dia kata. The door is locked. Okay. Saya tahu, get to the power room and press the button open the door. Okay. I mungkin kita dah tekan kot button. Dah. Okay, langsung pintu dia tu tak ada laser guys. Eh! Betul lah, door. Door dia terbuka. Pintu dah. Hup. Okay, jom. Kita pergi ke. Eh, oh. Aduh. Tekan kot tempat. Oh, ya, baju. Tekan dulu kat sini guys. Okay, oh, mana? Okay. Di sini kita center checkpoint lagi. Lompat. Easy je hobi ni guys. Apa nak susah? Oh, yang ni macam susah sikit lah. Tipu gila game. Aduh, Roblox. I know. Okay.
Okay guys, saya nak kata ke korang ni, korang dah subscribe belum YouTube Boboy Bro Gaming guys? Kalau dah subscribe itu, dah like itu, bagus tu dah guys. Okay, woi. Kita pergi. Sila buat bertenang. Mengucap, astagfirullahaladzim, okay dah. Nampak? Wih, bodoh lagi. Tak apa guys. Jangan mencarut. Baik. Kita ulang. Kalau, okay. Aduh. Asal lagi ni tu. Macam mana nak buat eh? Macam mana ni guys? Stage ni susah gila ke? Susah gila. Kalau korang tahu macam mana nak buat ni, korang komen lah guys. Guys, jangan lupa. Aduh. Guys, jangan sebelum saya hidup ni, jangan lupa like. Kalau korang suka video ni, jangan lupa like, subscribe dan tekan lonceng tu yang dah buat selai. Dan jangan lupa komen banyak-banyak di bawah guys. Okay, jom. Weh, sikit lagi bye. Tak apa lah guys. Baru 6 minit. Tak apa, tak apa. Apa dah gini siap. Macam orang bodoh. Tak apa. Asal ni. Okay. Jadi. Okay. Ya, mantap bro. Ya, mantap. Okay. Service room. Okay. Center checkpoint dulu guys. Hup. Okay, sudah guys. Gua kira dia bayang. Ternyata teman. Hei, pelotak dia. Sudah susah aku. Awal. Tak apa guys. Hup. Okay, jangan lepak lari laju sangat. Nanti jatuh. Sekejap. Asal bodohnya aku. Bodoh. Aku lompat gitu. Tu sebab tu aku yang rasa macam pelik je. Kenapa dia kejap sampai mana benda merah tu? Sebab tu aku rasa pelik guys. Okay, kita tengok. Quick, let's hide in the fire cabin. Okay. Kenapa ada jump scare ke? Kalau jump scare tak apa guys. Sebab suara game ni bukan dengar. Okay, mungkin. Bahaya, aduh. Bahaya ini, guys. Macam mana ni? Mati. Weh, tak boleh lah. Lem dia senang ke? Dia senang untuk lalu apa. Apa sini? Settle checkpoint dulu. Hai. Okay, tak apa guys. Mungkin kita boleh ulang lagi lah. No. I don't know. Aku ingatkan boleh. Aku ingatkan dekat guys. Ternyata jauh banget. Okay. Gua ingat dia bawa ternyata teman. Ternyata bawa teman. Tak tahulah guys, untuk bahasa hidung. Saya bukan hidung eh. Okay, let's go. Go. Bajuk. Biar kau bacot je. Aku tak serap. Oi, bayi. Yes.
Okay guys, saya rasa easy saja main hobi ni. Eh, tadi kata easy. Tadi kata, tadi mati awal. Kau kata easy guys. Macam mana ni? What? Wey, kenapa asal tu kita dekat sini? Sedangkan aku tadi tengah naik atas potato tiba-tiba. Aduh. Wey, wey, wey. Yes. Kenapa dia kata ni? The main door has been locked. Let's go through the... Haa, duduk dalam baju sama lah. Kenapa dia kata tadi guys? Dah kita satu. Kita dah satu je pun. Ada tandas mesti bau bus. Oh. Mungkin air dalam tapi... Macam tu lah, takut. Ataupun air tak dalam tapi air beracun. Mesti bau busuknya tarik-tarik orang ada dalam jambang. Waduh, nak masuk dalam jambang. Kita masuk dalam jambang guys. Uish. Wow, macam wey. Padahal kita ni berapa orang je sampai macam tu. Eh, kau boleh naik eh. Wey. Pelik nak gini. Masuk jambang. Kita ni orang besar tapi jambang tu kecil. Jambang tu kecil je. Ih, tai katanya. Aduh, bodoh lah. Aku tersentuh tai kambing. Tersentuh kat tai kambing. Ya, kalau macam ni, saya tahu macam ni. Tu. Hello. Macam ciu. Okey, kita sudah lepas test tu. Sekarang ni test yang ini. Macam ni, test juga. Oh, yes, yes, yes. Yes. Woo. Woo. Hey. Bahaya ni. Ni apa ni? Tahi ke apa ni? Saya sentuh ni. Mungkin kan saya sentuh tahi. Okey, guys. Sentuh. Kita sentuh checkpoint. Kita sentuh. Checkpoint sekarang. Okay, kita kena klik ni. Oh, lift. Lift. Waduh, lift terus. Biasalah office kan guys. Mestilah ada lift. Jadi sekarang kita ada kat macam ni. Okay, mantap. Ah, mantap. Jujur sesuai. Tiba dia. Tak apa guys. Apa ni? Has to get to other side. Okay. Dia kata kena benda ni. Oh. Weh. Terkejut aku baik. Eh, kenapa ni? Oh, sangka. Okay, sudah. Oh, kita dah menang. Okay, okay. Aku tahu. Okay, nanti kita nak main ni. Yang burger lah, guys. Tapi tak tahu lah. Kita ambil ini dulu. Okay, guys. Tak apalah. Sampai di sini saja video kita pada kali ini. Jangan lupa kalau korang suka video ini, jangan lupa like, subscribe, tekan lonceng di debut dan komen di bawah guys. Bye bye. Assalamualaikum.